sudah memilih untuk berada. Merah, pen biru, you marah. I love you. Assalamualaikum semua. Bersama Dating Connie di Jumpa Mas di sini. Welcome to Pen Merah Channel. Hari ini Dating Connie nak gosip-gosip sikit pasal. Wow, Hana Yeo dan Joe Flizzo rupanya satu sekolah. Ini Joe Flizzo bongkar kan? Menerusi aplikasi TikTok, Menteri Belia dan Sukan Hana Yeo berkongsi pengalaman uniknya mengenai perwatakan penyanyi rap terkenal dan penerbit muzik Joe Flizzo semasa zaman persekolahan. Dalam klip video yang dipercayai sebagai sebahagian daripada dokumentari This is Johan mengenai Joe Flizzo, Hana Yeo menggambarkan bagaimana Joe Flizzo yang nama sebenarnya Johan Ishak mempunyai gaya berbeza yang membezakannya daripada rakan sebaya yang lain. Hana Yeo yang merupakan ahli parlimen Segambut dan bekas pelajar SMK Subang Utama, Selangor menceritakan bahawa Joe Flizzo sering memakai pakaian yang sedikit berbeza dari yang lain semasa zaman persekolahan. Beliau memperincikan bahawa Joe Flizzo sering memakai seluar baggy dan tidak memasukkan baju ke dalam seluar. Sebagai seorang ketua pengawal di sekolah, Hana Yeo mengaku bahawa dia sering menegur Joe Flizzo dan cuba memperbetulkan cara pemakaian pakaian beliau. Dalam klip yang sama, Joe Flizzo memberikan respon terhadap kenyataan Hana Yeo mengenainya. Dia menyatakan bahawa nakal lebih elok berbanding jahat dan menegaskan bahawa walaupun dia mungkin tergolong dalam kategori nakal atau degil, dia sentiasa mengutamakan untuk tidak melakukan perkara yang jahat. Joe Flizzo yang sebelum ini merupakan sebahagian daripada kumpulan Too Fat merupakan seorang artis rap yang terkenal di Malaysia. Beliau juga dikenali sebagai seorang penerbit muzik yang berjaya. Dokumentari This is Johan yang memaparkan sisi peribadi dan profesional Joe Flizzo telah ditayangkan melalui platform penstriman hiburan Viu dan menarik minat ramai peminatnya. Malaysia! Terima kasih kerana anda memilih untuk berada. Merah, pen biru, you marah. I love you. Tiba. Sudah bersedia? Okey, Cik Yan nak pesan sikit ni. Rujukan kami ambil ni adalah dari artikel yang dipetik di media hiburan. So, hati-hati ya nak pilih kesahihannya. Kami tidak perlu nak bertanggungjawab. Cik Yan suggest, anggap sajalah semua ni sebagai hiburan dan bukan sebagai satu gosip yang boleh disampaikan di tingkap jiran-jiran.